Hai kok ada no, ake weda. Tentunya ini juga mau weda, awe Korean nyudur kan oh. Ake weda, jadi awan no deblo lama, ake weda tu deblo lama. Aku ni juga selawat ni ada ya no. Nyudur ya mo. Kau ada lo lo nya. Juga selawat no, okay. Kau kau pergi. Okay, weda, dah hanya ini juga weda nyudu. Nyudu asal lah kaya mah. Aku ni budak biasa. Jadi kalau kita dah beli dah, awe hijau, awe alam gerai dah. Okay, no, besar lagi kaya lah no. Budak ni milyar ni. Winner. Okay, besar lagi kena. Budak apa ni lagi? Pelabera dah, aku nak cipta. Tu nak jauh tisu lagi dah. Kan, awak boleh memakai sabun mo. Boleh sabun mo. Awak betul awak nak deblo awak pun boleh sabun ni bayar ni dibayar dia. Dia buat ni mana dia bilan kui kui la. Naga dia. Boleh sabun deblo la. Buat ni awak deblo aja awak nyuduk he. Ha. Awak deblo. Boleh sabun kami kebaya. Nyuduk he, ni kebaya tanya lepas. Nenok juga ni ya dia. Kuda nak ada he, nama ada hot saja. Okey lah ini. Ia bermak arah je. Ia mada sok aje. Mere mama awem ngablar ada kata. Okey lah. Kau di dalam bagor buka lah na. Besar lah dia tu. Ready lah budak ni. You ready lah. Ready lah. 3, 2, 1. Mana lah budak? Bela. Belo. Beti, nak sanggup bela. Akhirnya ini malam kita tu cepat mahu awak bela mereka. Anak suci. Nya no bel belalah buat. Mi mana kerana kalau lupa dia lelwa.
la ga yegi te la bela mo la ga ñu do ga mo ak ñu do ba ga kané ad beno ci an ner mo ñe da ka awé obé Umbrella. Ay, yo, que te quiero, que te quiero. Oye, el morir. Oye, no sé, oye, vete acá. Bueno, hola. Yo doy carne a Beno, a Bela, a Bela, no me orque, le voy a dar yo ya. Pues más de bueno, yo aquí voy, yo digo ahora, bole, va a dar a chica. Ok, no, porque papá tu pelo no. Ok, no, no, pero te cuida a Gamu. Le suscriba a Iván Mona. Tú y azul, le suscriba a Ichenurki. W. W. Ay.